guys, Johor Shuffler member semua. Okay, hari ni saya receive barang daripada Heat Wave Rave Gear. Okay, saya baru beli Johor Shuffler yang ada reflector punya. Okay, hari ni kita buat unboxing sikit lah barang daripada Heat Wave ni, apa yang saya beli daripada Heat Wave lah. Okay, jadi kita open packaging ni. Kita keluar, tengok siapa dalam. Base agent black. Okay, kita beli lah. Okay, lepas tu yang dinantikan baju base agent bags. Ni design lama punya ni, usah dapat ni. Alhamdulillah lah, dapat balik yang baru ni lah. Design ni pula. Tada! Semua reflect. Semua reflector eh. Boleh bagi. Kalau ada apa-apa boleh contact kat sini lah. Beli suar shuffle ke apa ke eh. Mantap. Tengok lagi apa dia. Bagi reflector. Suspender. Lampu ni kalau malam-malam ni dia kena gelap. Dalam keadaan gelap baru jadi lampu lah. Ni reflector panggil. Okay, kita tengok seluar pula. Seluar dia, cantik lah. Ini dia. Cantik. Nama? Untuk api itulah. Okey. Nanti saya akan pakailah seluar ni untuk event Shuffle Comeback dan event Hardstyle Republic nanti. Okey, apa-apa kita jumpa di sana. Bye.